Seekor kumbang. Kau tu tahu kereta apa? Kereta apa? Kereta Mr. Bing. Kereta Mr. Bing? Ni? Ya, yeah, dah. Mr. Bing. Mr. Bing. Kereta Mr. Bing. Sama je kereta ni. Kereta orang saya cakap kereta apa? Kereta Katok. Kereta Katok. Ha. Nice. Sama je. Seekor Beetle. Yang ni lagi rare. Ini siapa main barang-barang. Siapa main kereta-kereta old school ni memang macam cakap apa, memang rare lah. Memang macam cakap, aku cakap memang kental lah. Bapak je memang susah lah. Memang kalau ada banyak duit, korang boleh go lah main old school mereka. Macam aku tak mampu nak beli old school mereka. Memang aku ada minat, tapi daripada parts mahal aku kurang sikit. So, betul lah. Kat sini memang hati kental je boleh main old school mereka, sebab kereta akan tersadai selama beberapa tahun. Ada setengah orang beli tersadai setahun, dua tahun. Lepas dua tahun baru dia boleh keluar kereta tu. So siapa-siapa nak main kereta old school ni, kau kena sediakan banyak duit, and then kena kental lah. Hari-hari kena masuk bengkel. So kita jalan lagi, let's go. KE50 KE je? Tak tahu aku. Best Japanese car, klasik. Jauhnya side mirror dia. Ah, memang dia ini panggil kereta ni Toyota KE50 asalnya. Biasanya lah. Kalau siapa tahu kereta ni, korang boleh komen kat bawah. Aku tak pasti. Kereta old school macam tu yang memang side mirror dekat ujung tu. Macam ni Malaysia lah. Ni side mirror dia saja teka berapa yang? RM1,000 lebih. Sekarang. So kalau main old school, kereta-kereta macam ni kena kental lah. Kena banyak. Lumayan ni. Setiap part nak restore ni bukan sikit, banyak tau. KE50 memang legend lah. One of the orang Malaysia lah main minat kereta tu, KE50. Kira-kira kereta pun buat KE50. Lagi-lagi dia buat giveaway pula. So aku tahu siapa akan bertuah akan dapat KE gallery kereta tu. So kat sini ada e-force bike, electric bike. Electric bike. Sini ada custom situ, baju. Motor legend lah, motor lama. Video. So, ni moto
Tomoto kurang sih ah, tapi aku tahu lah sedikit Tomoto kurang minat. So ni pun dalam ni kebanyakan, tak silap aku, kebanyakan kereta-kereta rare lah. Dan ada segala merchandise kat luar sana. Oh, siap ada bubble. Kalau berapa nak gotong rambut boleh lah. Oh, kereta rare. Ni Mustang lama ni. Gila. Banyak motor rare tau. Oh ya, apa tu ya? Apa tu? Poker. Apa tu? Poker. Apa tu? Poker. Ha? Poker. Poker? Poker? Cerita tu. Eat lah. Ha? Yang cerita eat. Ha. Poker benda. Muka akik. Muka akik. Oh, oh, oh. Oh, sini pun boleh gunting rambut. Kedai-kedai lain tu memang rare lah. Memang besar, memang dia tutup, besar-besaran dia buat. So sini GM Tech, Carcare. Sini pun one of the famous brand juga. Yang aku tahu, brand daripada Jerman. Saya tahu, Jerman lah saya. Ini pun ada jual-jual baju. Oh, ni geng-geng motor. Geng-geng motor besar. Memang macam apa, rare lah. Ini R32, tak silap.
R32. Eh, sebab apa dia R32? So, boleh tengok. Memang nampak dia lain lah. Kita boleh tengok sendiri depan dia. Ni R32. Dia bagi nombor tu maksudnya di luar ke? So, dia macam buat ni ke? Eh, bukan. Ni dia buat auto show ke? Ni kereta ni dia kalau bagi nombor. Tak. Mungkin kalau ada apa-apa hal, mungkin dia akan contact number tu. So, kalau korang tahu, hood depan ni saja RM3,000-RM4,000. Hood depan saja, belum side mirror, belum body kit. Harga kereta ni saja RM500,000 tu kira jackpot lah. Korang tengok ni R32 tau. R32 memang rare, memang susah nak jumpa kat atas jalan. Berbanding dengan R34. R34 pun dah sekarang pun dah makin lama, makin dah lama sangat. So sangat rare lah. So, wow, ini memang rare. Kau tahu kereta ni kita pernah cerita apa? Kau boleh komen di bawah. So memang nostalgia lah kereta ni. Memang kalau kau dah tahu, Paul Walker dalam Fast and Furious yang kedua dia pakai kereta ni. Memang sebiji, hampir sebiji lah dia buat dalam movie Fast and Furious 2 tu. So memang kau boleh tengok sendiri. Neon kat situ. So memang rare lah. Memang cakap, memang dia minat tegak Paul Walker, Brian O'Connor punya kereta, geng. Memang sebiji dia buat. So ni dia pakai RB26. Komen kat bawah. Ha? Dia letak jazz. Oh yo. Lain macam peli dia. Peli dia lain macam, kau boleh tengok. Jazz. Kau boleh nampak. Awak apa nampak sebab ada orang lagi tak payah tak tunjuk dekat-dekat. Kau boleh nampak tak? Dia peli kereta Honda Jazz kita. Ha. Dia letak kat Skiroko pula tu. So sini kebanyakan motor, kereta rare, semualah. Merchandise. Banyak juga kereta rare. PGTR tu memang rare lah. R32 dengan R34 memang rare gila. So, nak ke mana pula? Ke kiri ke kanan? Kita ikut je. Kita ikut main besar. Sini. Nak kopi je? Air. Air apa? Main kopi sini. Tadi dah ambil tu. Nak air apa? Dia share lah kot. So guys, why aku nak beli air di La Loca Coffee. So, kita share lu yang. Latte lah, boleh minum lah. Saya sahabat, okey yang mana? Saya nak order double chocolate chip pun boleh. So terpulang kat sayang. Double chocolate chip.
ice. Ice ya. Saya pakai ini ya, pakai kaki tiakut. Itu saja dapat cuma. Itu saja. $14. Nama Fatih. Berapa? $14 eh? $14 ini. Ayasu. Dia kan buat kopi kot. Dia beli jenis Dutch Lady yang kotak gini. Bukan yang tak pernah letak apa tea pun. Oh, yang tu biasa pernah nampak? Yang jenis UHT. Maknanya tak payah fikir expired sangat pun. Dia lambat expired. Kalau yang jenis letak apa tea, yang tu cepat expired. Tak apa. Yang ni panggil yang UHT. Apa, yang ni kita buat vlog. Tak apa, semua segala di buat aku explain akan dengar. Maybe video ni akan jadi banyak episod lah sebab ini baru satu haul. Ada lagi dua haul lagi aku nak bagi. So stay tune. Tunggu air jap.